Sarawak bakal menjadi negeri jelapang padi menjelang tahun 2030 selepas projek rintis penanaman benih hibrid yang dilakukan di kawasan Lubuk Punggur di Kedong membuahkan hasil. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg berkata kerajaan Sarawak telah mengenal pasti beberapa kawasan yang mempunyai keluasan lebih 10,000 hektar bagi meningkatkan pengeluaran padi sekaligus memastikan keterjaminan makanan rakyat di negeri ini. Menurut Abang Johari, Lubuk Punggur, Gedong sahaja mempunyai keluasan tanah milik kerajaan lebih daripada 700,000 hektar. Antara kawasan lain yang turut dikenal pasti kerajaan Sarawak ialah Tanjung Bijat di Sri Aman, Sepauh di Betong dan Tanjung Burung di Lundu. Dan apa yang berlaku sekarang ialah kita telah menggunakan spesies hybrid ini di kawasan plot. Kita cuba di Lubuk Punggur ini, di Gedong. Dan hasilnya, ia ditanam ketika musim kemarau. Bukan musim kita nanam padi. Dan dalam masa lebih kurang 3 bulan, kita dapat hasilnya seperti mana yang telah kita ditunjukkan tadi, iaitu kalau kita tanam hybrid ini, dia dapat mengeluarkan 8 hingga 10 tan dalam 1 hektar. Selalunya kita hanya mengeluarkan 3 hingga 5 tan 1 hektar. Abang Johari berkata demikian pada sidang media lawatan kerja di Lubuk Punggur pada Jumaat. Tambahnya, dalam tempoh setahun, penanaman benih hybrid itu mampu mengeluarkan 24 tan padi. Tetapi, kalau kita ada 10,000 hektar dengan hybrid yang baru, kita mengeluarkan 200,000 tan satu tahun, kita dapat mencapai 80%. Kita pun kedak kita dalam Sarawak. Bermakna kita kalau menggunakan spesies ini lebih pada 10,000 hektar, kita mungkin mempunyai surplus daripada surplus kita. Tapi kita sih payah hal surplus tu. Kita jaga kita pun, perut kita pun. Asal kita cukup beras dengan harga yang berpatutan, kenanya all in local currency, it is affordable untuk rakyat dan kita cukup dengan beras. Kalau kita tambah lagi dengan kuasaan tanah kita, mungkin kita boleh jadi pengekspor beras. Beliau berkata Kerajaan Sarawak akan mengadakan perundingan bersama Kerajaan Persekutuan berhubung usaha berkenaan memandangkan ia memerlukan kos yang tinggi, terutamanya melibatkan sistem pengairan dan saliran.